Penggandum, bihun, saus tiram, saus tomato, RM3. Oh, cap apa? Cap Ehsan. Ehsan. KBS. RM3 setengah. Apa lama dengan? Kaya pandan, RM5. Kaya pandan. Kaya madu. RM5. Biskut jagung. Kau tanya ke siapa kok dia ada simpan? Biskut jagung RM5. Cili giling Ehsan. RM6. Sardin. Sardin Ehsan. RM6.5. Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Satu rumah satu orang ya, jangan ada tiga orang eh. Ada tengok tiada tiga orang. Jumbo ni saya nak jumbo ni giliran mak. Ini nombor yang paling buku. Ini kau kena. Lambat. Lambat sampai. Terima kasih.
Beras Haji? Nah, beras. Minyak nak? Itu saja.